Tuan-tuan, masa yang Allah kurniakan kita dengan anak isteri kita, masa yang Allah kurniakan kepada kita untuk keluarga kita, bukan bermakna 24 jam mesti bersama dengan mereka, tidak. Tapi maksud saya ialah bagaimana kita meletakkan masa mereka untuk ibadat kepada Allah. Apakah kita tidak boleh menyusung waktu yang dipanggil sebagai waktu jama'i bersama dengan keluarga? Kita cuba solat malam berjemaah dengan keluarga kita. Kita cuba untuk makan berjemaah dengan keluarga kita. Kita cuba untuk pergi belajar berjemaah. Ambil hari Sabtu, hari Ahad, waktu duha. Mencari kelas-kelas pengajian ilmu. Kita bawa anak isteri kita. Kita sama-sama dengar daripada mulut Tok Guru apa yang hendak disampaikan. Maka di situ kita imbangkan antara kehendak-kehendak duniawi dengan ada dimatlamatkan matlamat akhirat atau matlamat agama yang dimasukkan dalam kehidupan. Maka inilah yang sepatutnya kita lakukan, tuan-tuan.